Pengumuman politik paling tergempar. Najib Razak dilantik sebagai penasihat kerajaan Ismail Sabri. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz tidak mengetahui bahawa Datuk Seri Najib Razak dilantik sebagai penasihat kerajaan di Putrajaya. Ia selepas satu laporan Secret Information mendakwa bahawa bekas Perdana Menteri ke-6 Malaysia itu ditawarkan peranan untuk memberikan nasihat berkaitan ekonomi kepada kerajaan Ismail Sabri. Kata Tengku Zafrul, "Saya tidak tahu beliau seorang penasihat." Kata Tengku Zafrul dalam satu temubual bersama Heidi Lun dan Sherry Ann dari Bloomberg Television. "Di Kementerian Keuangan, kami menumpukan kepada usaha memulihkan semula ekonomi, mewujudkan pekerjaan dan memacu pertumbuhan bagi tahun depan. Justru fokus adalah untuk memastikan kami meneruskan pembukaan semula ekonomi secara selamat." Najib Razak yang sedang mengemukakan rayuan pertuduhan jenayah di atas peranannya dalam skandal merompak 1MDB dilaporkan menerima tawaran jawatan penasihat kerajaan berstatus menteri. Tawaran itu dalam usaha Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk menggunakan pengaruh Datuk Seri Najib Razak dalam UMNO bagi memperoleh majoriti tipis di Parlimen, lapor The Straits Times pada bulan September lalu. Sementara itu, Tengku Zafrul berkata Malaysia mempunyai ruang fiskal dan moneteri untuk menyokong pemulihan, malah kerajaan boleh membiayai bajet 2022 yang tertinggi dalam sejarah menerusi terbitan bon domestik. Beliau minggu lalu membentangkan pelan perbelanjaan bernilai RM332.1 bilion untuk memulihkan semula ekonomi yang terkesan dengan ketidaktentuan politik dan sekatan pandemik. Ia sebahagian besarnya akan dibiayai oleh pendapatan cukai dan pinjaman termasuk cukai keuntungan korporat sekali saja ke atas syarikat berpendapatan tinggi. Bank Negara Malaysia pada Rabu mengekalkan kadar faedah penanda aras di paras terendah dengan berkata risiko terhadap tinjauan pertumbuhan masih cenderung ke arah penurunan. Maka, apakah pandangan politik Pakcik-Makcik Otto Arung? Adakah anda semua sudah bersedia Najib Razak dilantik sebagai penasihat kerajaan di Putrajaya? Adakah anda semua setuju atau tidak Najib Razak dilantik sebagai penasihat ekonomi bertaraf menteri kepada kerajaan Ismail Sabri?